Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak yang soleh dan solehah, pada kali ini kita akan belajar mata pelajaran akhlak tahun 6. Tajuk yang pertama iaitu menziarahi jenazah. Okey, dalam menziarahi jenazah, kita tengok dulu pertama adab menziarahi jenazah. Apakah adab-adab yang perlu kita jaga ketika menziarahi jenazah? Baik, adab yang pertama ialah mengucapkan takziah kepada keluarga. Okey, mengucapkan takziah kepada keluarga. Maksudnya mengucapkan takziah kepada keluarga si mati lah. Pada keluarga jenazah tersebut. Baik. Apakah takziah ni? Kita akan belajar pada tajuk yang akan datang. Kita akan bincangkan nanti. Okey, seterusnya adab yang kedua, kita hendaklah mengucapkan kata-kata yang boleh meringankan. Mengucapkan kata-kata, okey, mengucapkan kata-kata yang boleh meringankan perasaan duka cita kepada keluarga jenazah. Okey, bila pergi menziarahi tu, kita mestilah menjumpa dengan ahli keluarga jenazah. Jadi kita hendaklah mengucapkan kata-kata yang boleh menggembirakan mereka lah, bukan yang boleh menambahkan kesedihan mereka. Okey, seterusnya adab yang ketiga, adab yang perlu kita jaga ketika menziarahi jenazah ini ialah berdoa. Okey, berdoa supaya jenazah mendapat keampunan. Okey, ketika kita menziarahi jenazah tersebut, bukannya kita duduk borak-borak, suka-suka bila jumpa dengan tetamu-tetamu lain. Okey, kita hendaklah sentiasa berdoa. Okey, kalau jenazah itu jenazah seorang perempuan, maka kita doakanlah Allahumma ighfir laha warhamha. Allahumma ighfir laha warhamha. Okey, sekiranya jenazah tersebut seorang lelaki, kita bacalah Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tayyib. Maksud dia apa? Ya Allah Tuhanku, kurniakanlah keampunan kepada jenazah ini. Okey, bukannya kita pergi untuk suka-suka. Okey. Seterusnya, adab yang keempat ialah menunaikan solat jenazah. Okey, menunaikan solat jenazah. Okey. Sekiranya kita tengok orang solat jenazah tu, eloklah kita sama-sama turut menunaikan solat jenazah tersebut. Okey. Dan yang kelima, memberi pertolongan kepada keluarga jenazah, terutamanya dalam pengurusan jenazah. Okay. Dalam pengurusan jenazah ni kan banyak proses-prosesnya, seperti menyediakan kain kafannya, nak menyediakan air mandian dia. Okay, kemudian untuk mengangkat jenazah tersebut. Okay. Sekiranya ahli keluarga memerlukan pertolongan, eloklah kita sama-sama menghulurkan pertolongan ataupun bantuan kepada keluarga. Okey. Dan seterusnya, yang keenam, mengiringi jenazah sehingga ke tanah perkuburan. Mengiringi jenazah sehinggalah ke tanah perkuburan. Itulah di antara adab-adab menziarahi jenazah. Okey, bukannya kita pergi tu untuk bersuka-suka nak jumpa dengan kawan lama, jumpa dengan keluarga lama, bukan. Kita pergi menziarahi jenazah tu
untuk mengambil ikhtibar yang kita juga akan sama-sama. Kita juga akan menjadi seperti jenazah tersebut. Okay, sebab itulah kita taklah sentiasa berdoa supaya jenazah mendapat keampunan. Begitu juga untuk ahli keluarganya. Okey. Saya harap kamu dapat memahami adab menziarahi jenazah dan kita sama-sama untuk mengamalkannya. Okey. Untuk tugasan pada hari ini, yang pertama sekali, baca adab menziarahi jenazah sehingga faham. Okey, adab menziarahi jenazah ni dalam buku tulis, dalam buku teks dan muka surat 2 ya. Okey, seterusnya yang kedua, hafaz adab menziarahi jenazah tersebut. Yang ketiga, tulis nota adab menziarahi jenazah dengan kemas di dalam buku tulis. Okey, buku sekolah nanti saya akan semak nota tersebut. Jaga diri, sentiasa berdoa dan jaga kebersihan diri. Okey, sekian sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.